Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 5 bab 6 pengukuhan negara dan bangsa Malaysia. Di bawah tajuk kecilnya langkah-langkah pembentukan Malaysia. Sebelum cikgu mengajar seperti biasa, cikgu nak minta semua pelajar dan guru-guru untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Okey, langkah-langkah pembentukan Malaysia semua sekali ada enam langkah. Langkah yang pertama adalah lawatan. Langkah yang kedua adalah JPPK iaitu Jawatan Kuasa Perunding Perpaduan Kaum. Langkah yang ketiga, Suruhan Jaya Kobot. Langkah yang keempat, Jawatan Kuasa Antara Kerajaan ataupun JAK. Langkah yang kelima, Mahfil Lindo. Dan langkah yang terakhir, PBB. Tengok, formula untuk mengingat langkah-langkah pembentukan Malaysia adalah lawak buden karut hantar kera lindungi baby. Jadi lawak buden ni karut ke tak karut? Sangat karut. Pasal apa karut? Mana boleh kera lindungi baby? Jadi formulanya lawak budin karut hantar kera lindungi baby. Tengok. Penerangan formula. Lawak merujuk pada lawatan. Persamaan pada huruf L-A-W-A. Lawak lawatan. Budin merujuk pada perundingan. Perundingan berasal daripada perkataan runding. Runding. Cikgu ubah menjadi budin. Persamaan pada huruf U-D-I-N. Runding budin. Karut merujuk pada kobot. Bila disebut kobot, ada dua sebutan. Ko dengan bot. Ko ni sebutan dia ejaan bermula daripada huruf K. Kita tak sebut cobot. Kita sebut kobot. Ejaan kobot bermula daripada huruf K. Jadi kobot, cikgu ubah menjadi karut. Ejaan karut bermula daripada huruf K. Jadi karut merujuk pada kobot. Hantar merujuk pada antara antara tambah H di depan menjadikannya hantara. Buang A di belakang menjadikannya hanta. Jadi hanta merujuk pada antara. Kera merujuk pada kerajaan. Persamaan pada dua sebutan pertama. Kera merujuk pada kerajaan. Lindungi merujuk pada mafi lindo. Mafi lindo ada empat sebutan. Mafi lindo. Cukup ambil dua sebutan lahnya iaitu lindo. Lindungi menjadikannya mafi lindo baby merujuk pada pbb iaitu persamaan pada dua huruf terakhir iaitu bb menjadikannya baby jadi formula untuk langkah-langkah pembentukan malaysia ialah lawak buding karot hantar kera lindungi baby okey tengok langkah yang pertama dulu lawatan tunggu ramah mengadakan lawatan ke sabah dan serawak serta singapura dan brunei untuk menerangkan tentang konsep atau tujuan dan banthelamat pembentukan malaysia Tugu Rahman mengadakan rundingan dengan dengan pegawai-pegawai British di Sabah, Sarawak dan Singapura. Pasal apa berunding dengan pegawai-pegawai British? Sebab waktu ni Sabah, Sarawak dengan Singapura masih lagi dijajah oleh British. Jadi nak pergi ke Sabah, Sarawak, Singapura kena jumpa siapa dulu? Jumpa pegawai-pegawai British. Jadi kena berunding dengan mereka dulu. Pasal apa berunding dengan mereka? Sebab Sabah dan Sarawak serta Singapura masih dijajah British. Okey, yang kedua. JPPK ataupun jawatan kuasa perunding perpaduan kaum. Bila disebut jawatan kuasa, dia mesti ada tiga perkara saja. Yang pertama tokoh, yang kedua tugas, yang ketiga mesyuarat. Tengok tokoh dulu. Tokoh JPPK diketuai oleh Donald Stephen. Ahlinya adalah Tunku Abdul Rahman dari Tanah Melayu, Lee Kuan Yew dari Singapura dan Datuk Mustafa daripada Sabah. Tengok semua wakil negeri ada. Tanah Melayu ada tak? Tanah Melayu nama apa? Tunku Abdul Rahman. Singapura ada tak? Lee Kuan Yew Sabah adalah Datuk Mustafa dan ketuanya adalah Donald Stephen. Tugasnya ada tiga. Yang pertama menerangkan tentang Malaysia kepada orang ramai. Yang kedua mendapatkan pandangan penduduk tentang Malaysia. Dah terang dapat pandangan pula. Dan yang ketiga menggalakkan kegiatan ke arah pembentukan Malaysia. Jadi semua ada berapa tugas JPPK? Ada tiga tugas. Yang pertama menerangkan tentang Malaysia. Yang kedua lepas terang dapat pandangan daripada penduduk tentang Malaysia. Dan yang ketiga menggalakkan kegiatan ke arah pembentukan Malaysia. Jadi semua ada apa tugas? Ada tiga tugas. Menerangkan dapat pandangan dengan menggalakkan kegiatan. Yang ketiga adalah mesyuarat. Mesyuarat JPPK sebanyak empat kali di Sabah, Sarawak, Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura. Cukup ada empat kali? Ya, empat kali merujuk pada empat tempat Sabah, Sarawak, Sultan Melayu dengan Singapura. Empat kali mesyuarat di empat tempat. Mesyuarat yang terakhir bersetuju untuk hantar memorandum kepada Suruhanjaya Kobot. Mesyuarat yang ke Yang keempat dalam memerintah tersebut mengandungi pendapat Sabah dan Sarawak untuk dimasukkan dalam perlembagaan Malaysia. Jadi ingatlah, bila disebut jawatan kuasa, mesti ada apa perkara? Ada tiga perkara. Ada tokoh, tugas dengan mesyuarat. JPPK ada apa orang tokoh? Ada empat orang tokoh. Ikut huruf dia. JPPK jadi, ada apa tokoh? Ada empat tokoh. Yang pertama, Donald Stephen. Ketua dia. Yang kedua Tunku Abdul Rahman Tanah Melayu. Yang, yang ketiga Lee Kuayu Singapura. Dan yang keempat Datuk Mustafa dari Sabah. Tokoh pun ada empat ikut bilangan huruf. Yang kedua adalah tugas. Ada apa tugas ada? Ada tiga. Yang pertama menerangkan. Yang kedua mendapatkan pandangan. Dan yang ketiga menggalakkan kegiatan ke arah pembentukan Malaysia. Last sekali, mesyuarat. Ada apa kali mesyuarat? Ada empat kali mesyuarat. Ikut bilangan huruf dah. J, P, P, K. J, P, P, K ada empat huruf. Jadi ada apa mesyuarat? Ada empat kali mesyuarat. Di Tanah Melayu, Sabah Sarawak dengan Singapura. Mesyuarat kali ke berapa hantar memerendam kepada Suran Jacobat? Mesyuarat kali yang terakhir. Dalam memerendam tu ada apa? Pendapat Sabah dan Sarawak untuk dimasukkan dalam perlembagaan Malaysia. Ingatlah, JPPK ada berapa orang tokoh? Ada empat orang tokoh. Ada berapa kali mesyuarat? Empat juga mesyuarat. Ikut bilangan huruf JPPK. Okey, tengok langkah yang ketiga. Suruhan Jayakobot Suruhan Jayakobot ni cikgu telah terangkan Dalam video youtube yang sebelum ni Nanti cikgu kongsikan link Di bahagian penerangan di bawah video ini Nanti tengok Suruhan Jayakobot Okey, langkah yang set, Yang kelima Jawatan kuasa antara kerajaan Ataupun GAK Bila disebut jawatan kuasa mesti ada apa perkara Ada tiga perkara Ada tokoh, tugas dengan mesyuarat Tengok jawatan kuasa antara kerajaan diketuai oleh Lord Lansdowne Sapa ketua dia? Lot, lands down. Cikgu nak bagi tips na Ingat lah. Bila dia sebut jawatan kuasa antara kerajaan, bila disebut kerajaan, kerajaan dibina di atas. Semua kerajaan dibina di atas apa? Di awan ke atas tanah. Atas tanah. Tanah lah dalam bahasa Inggeris panggil apa? Lands. Bila disebut tanah, tanah duduk di bawah ke atau di atas? Tanah semua ada di bawah betul ke kita pijak tanah? Ya, bermaksud tanah ada di bawah ke di atas? Ada di bawah. Bawah panggil apa? Downs Jadi apa nama ketua dia? Lord Lansdown Tanah bawah Kerajaan dibina di atas Tanah betul tak? Tanah bahasa Inggeris panggil Lans Tanah ada di bawah ke di atas? Ada di bawah dipanggil Downs Menjadikannya Lansdown Jadi apa nama ketua dia? Lord Lansdown Tengok dia dibantu oleh Tun Abdul Razak Iaitu timbalan Perdana Menteri PTM pada waktu tu Siapa jadi PM waktu tu? Tunku Abdul Rahman. Jadi siapa yang bantu Lord Lansdowne adalah Tun Abdul Razak. Kemudian dianggotai oleh wakil daripada PTM, Britain, Sabah dan juga Sarawak. Britain kena ada, kena ada waktu ni sebab Britain masih lagi menjajah Sabah dan Sarawak. Tengok ada apa tugas JK? Ada dua tugas. Yang pertama mengunjungi Sabah dan Sarawak. Yang kedua menerangkan tentang Malaysia kepada penduduk Sabah dan Sarawak. Ada apa tugas? Ada dua tugas. Yang pertama mengunjungi. Yang kedua menerangkan tentang Malaysia. Ya, last kali mesyuarat, berapa kali mesyuarat JK? 24 kali mesyuarat semuanya untuk mewajarkan kemasukan Sabah dan Sarawak ke dalam Malaysia. JPPK tadi ada berapa mesyuarat? 4 mesyuarat ikut huruf dia JPPK. JK ada berapa mesyuarat? Lebih banyak daripada 4 iaitu 24 kali. Untuk mewajarkan kemasukan Sabah dan Sarawak ke dalam Malaysia. Dalam mesyuarat juga membincangkan hak dan kepentingan penduduk Sabah dan Sarawak. Okey, tengok langkah yang kelima. Yang kelima, Mafilindo diwujudkan. Mafilindo ni sikatan tiga nama. Malaysia, Filipina, Indonesia. Mafilindo diwujudkan untuk mengurangkan ketegangan kerana penubuhan Malaysia mendapat tentangan daripada Indonesia dan Filipina. Sebab tu nama Mafilindo ni bermula dengan Malaysia. Ma tu Malaysia. Kerana apa Malaysia di depan? Sebab Malaysia ni mendapat tentangan daripada Phil dengan Indo. Iaitu Filipina dengan Indonesia. Tujuan Mahfil Indo untuk mengurangkan ketegangan tiga-tiga negara ni. Ketiga-tiga negara bersetuju mencari jalan penyelesaian dengan bantuan PBB. Tengok langkah yang terakhir PBB. PBB adalah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. PBB menghantar Lawrence Michael Moore bersama tujuh lagi wakil untuk meninjau pendapat penduduk Sabah dan Sarawak. Hasil tinjauan tersebut, majoriti penduduk Sabah dan Sarawak bersetuju menyertai Malaysia. Jadi PBB hantar siapa? Hantar wakil yang diketuai oleh Lawrence Michael Moore untuk mendapat pandangan ataupun pendapat penduduk Sabah dan Sarawak. Akhirnya, majoriti Sabah dan Sarawak setuju menyertai Malaysia. Okey, kita tengok analisis kekerapan bab 6 dalam retah 2 daripada 2010 sampai 2019. Tengok analisis yang warna merah tu SPM sebenar, kuning tu SPM ulangan. Tengok yang SPM sebenar. SPM sebenar 2010 tak ada, 2011 tak ada, 2012 tak ada, 2013 ada balik. 2014 tak ada, 2015 tak ada, 2016 tak ada, 2017 ada, 2018 tak ada, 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 2019 tak ada, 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 2020 berkemungkinan yang sangat besar akan ada soalan daripada bab 6 ini. Jadi pelajar yang ambil SPM tahun 2020, tolong bagi perhatian yang lebih untuk bab 6. Uh, eh, Tengok SP ulangan yang warna kuning. 14 ulangan tak ada, 15 ulangan tak ada, 16 ulangan ada, 17 ulangan tak ada, 18 ulangan tak ada, 19 ulangan ada balik. Bagi pelajar yang ambil SPM pada tahun 2020 ni, tengok yang warna merah iaitu SPM sebenar. Cikgu ulang dia punya trend. Ha? Lah. Tak ada, tak ada, tak ada, ada. Tak ada, tak ada, tak ada, ada. Tak ada, tak ada. 2020 berkemungkinan akan ada. Okey, dalam analisis kekedapan tajuk untuk retah 2 dalam SPM yang kita belajar tadi. Tajuk apa kita belajar tadi? Langkah-langkah pembentukan Malaysia. Jangan tertipu yang cikgu merah tu nak. No? Yang cikgu merah tu bukan langkah. Itu adalah reaksi. Dalam tu kita tengok ada berapa langkah. SPM sebenarnya baru 2 kali. SPM ulangan pun baru 2 kali naik. Langkah-langkah pembentukan Malaysia baru sekali je ditanya iaitu SPM ulangan 2016. Tengah SPM ulangan 2016 dia tanya langkah-langkah pembentukan Malaysia dan hari Malaysia. Bermaksud langkah-langkah pembentukan Malaysia ni ditanya dalam SPM mana? SPM ulangan sahaja. SPM sebenar ditanya eh? tak pernah langsung ditanya lagi. Jadi tolong bagi perhatian yang lebih untuk tajuk langkah-langkah pembentukan Malaysia. Okey kita tengok contoh soalan struktur. Makanya 244 kita tengok satu persatu dulu. Soalan A. Dia tanya senarakan dua buah negeri yang telah bergabung dalam proses pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Ada empat negeri semuanya. Sabah, Sarawak, PTM dengan Singapura. Brunei tak termasuk. Brunei tarik diri last minute. Jadi tengok di ruangan jawapan ada ruangan satu roman dengan dua roman tak? Ada. Jadi jika ada satu roman, dua roman, tulis tu jawapan. Tulis satu roman Sabah, dua roman Sarawak. Kalau ada lagi, tiga Roman, Pesertan Tanah Melayu. Empat Roman, Singapura. Pandainya. Okey, tengok soalan B. Soalan B, dia tanya, terangkan peranan yang telah diambil oleh jawatankuasa berikut dalam usaha pembentukan Malaysia. Satu Roman, jawatankuasa perunding perpaduan kaum. JPPK. Apakah anda soalan? Peranan JPPK. Jadi, tengok di ruangan jawapan. Soalan seluruh tu ni ada ruangan satu Roman, dua Roman tak? Tak ada. Jadi kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka. Tengok apa pembukanya. Peranan yang telah diambil oleh jawatankuasa kuasa perunipu kaum dalam usaha pembentukan Malaysia ialah semua ada apa? Jawatan tadi semua ada apa perkara? Ada tiga perkara. Ada tokoh, tugas dengan mesyuarat. Peranan ni merujuk pada tokoh ke? Tidak. Peranan merujuk pada apa? Tugas. Mesyuarat tu peranan ke? Ya, peranan juga. Jadi tugas dengan mesyuarat. Tengok. Tugas ada semua ada, ada tiga tadi ialah menerangkan kepada orang ramai tentang gagasan Malaysia titik kedua. Penanda wacana Cikgu Haji adalah number. Jadi start dengan kedua koma mengumpulkan pandangan penduduk tentang Malaysia. Titik lepas kedua ada lagi tak? Ketiga menggalakkan kegiatan ke arah pembentukan Malaysia. Titik lepas ketiga keempat berapa kali masyarakat? Masyarakat diadakan sebanyak empat kali di Pestan Tanah Melayu, Sabah Sarawak dengan Singapura. Lepas keempat, kelima. Masyarakat terakhir bersetuju untuk menghantar memorandum kepada Seranjaya Kabak yang mengandungi pendapat penduduk Sabah dan Sarawak. Okey, tengok. B. Dua Roman, terangkan peranan yang telah diambil oleh berikut dalam usaha pembentukan Malaysia iaitu jawatankuasa antara kerajaan JAK. Apakah anda soalan? Peranan JAK. Ingat lagi tak? Jawatan kuasa wajib ada berapa perkara? Ada tiga perkara. Tokoh, tugas, mesyarat. Peranan merujuk pada tokoh ke? Tidak. Merujuk pada tugas dengan mesyarat. Tengok. Pembuka bagi soalan ni. apa kena ada pembuka? Sebab dia tak ada. Satu roman, dua roman. Jadi bermaksud soalan seri tu ni kena jawab dalam bentuk ayat. Pembukanya. Peranan yang telah diambil oleh jawatan kuasa antara kerajaan dan usaha pembentukan Malaysia ialah... ...mengunjungi Sabah dan Sarawak untuk menerangkan tentang penubuhan Malaysia kepada penduduk Sabah dan Sarawak titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Nombor Jadi kedua koma. Mengadakan mesyuarat sebanyak 24 kali untuk mewajarkan kemasukan Sabah dan Sarawak ke dalam Malaysia titik. Lepas kedua ketiga ada lagi tak? Membincangkan tentang hak dan juga keistimewaan penduduk Sabah dan Sarawak. Okey, last sekali tengok soalan C. Pada pandangan anda, apakah manfaat yang diperoleh oleh Sabah dan Sarawak setelah menyertai Malaysia? Apakah anda soalan manfaat Sabah Sarawak menyertai Malaysia? Tengok di ruangan jawapan ada nombor satu Roman, dua Roman tak? Tak ada. Jadi bermaksud kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada pembuka. Tengok pembukanya. Manfaat yang diperoleh oleh Sabah dan Sarawak setelah menyertai Malaysia ialah berlaku kemajuan dalam bidang ekonomi. Titik. Penanda wajan apa cikgu ajak? guna nombor iaitu kedua koma mewujudkan peluang pekerjaan titik Lepas kedua, ketiga koma, sumber tenaga kerja mencukupi kerana mempunyai penduduk yang ramai titik. Lepas ketiga, keempat koma, memajukan bidang pendidikan. Ada lagi tak? Lepas keempat, kelima. Pentadbirannya lah. Pentadbiran menjadi stabil titik. Lepas kelima, keenam. Negara menjadi aman dan damai. Okey, hanya sekadar itu sahaja daripada cikgu. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah seterusnya. Permintaan cikgu yang terakhir, tolong subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.